pagi guys. Sekarang pukul 2.40 pagi. Nak siap-siap untuk pergi ke puncak. Kita akan ambil masa lebih kurang dalam 3 jam lah. Kalau kita punya masa macam semalam, perjalanan kita macam semalam kan, perjalanan kita lebih kurang 3 jam lah. Kalau sampai, kita sempatlah tengok sunrise. Itulah sarapan paginya kan? Tapi insyaAllah nanti saya masak kita. Okey, kita akan pacak je. Kita akan layan pacak je kan? Dia tak perlu laju. Boleh slow tapi tak payah berhenti, jangan berhenti. Relax je. Alhamdulillah ni foto ni sekarang. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Okey, kita dah mula bergerak ke puncak. Okey. Lagi 2. Jalan dia menuju puncak Tok Nenek. Sekarang pukul 3.47. Inilah dia camp yang kami bermalam kat sini. Start dari sini memang memacak sampai ke puncak Tok Nenek. Sini sampai ke atas memacak selama 3 jam. Memang hardcore gila. Oh, itu. Tapi memang best lah. Pengalaman yang best. Tambah pula hujan, nak turun lagi seksa dengan menjunam lagi. Memang hardcore lah, tapi pengalaman yang best lah di sini. Boleh cuba lah. Dah mula mendaki. Cuma kalau nak pegang pokok, nak pegang apa-apa, tengok dulu lah. Atas. Kalau ada pokok yang macam tu, lalu tengok atas. Alright. Okey. Okey. Okey guys, kita akan naik ke puncak Tok Nenek. Jam telah menunjukkan pukul 3.50 pagi. Dan kami daripada camp hari tadi pukul 3.40. Dan dijangka akan sampai dalam mengambil masa dalam 3 jam sampai ke puncak. 1 kilometer yang pacak. Okey, kita teruskan. Perjalanan dah ambil 2 kilometer. Daripada camp hari tu, dia punya altitude dia lebih kurang 800 meter arah laut. Dan kami akan pergi ke 1900 meter. Okey, kita jumpa caterpillar pagi ni. Itu dia, caterpillar. Okey, jangan kacau dia, biar dia nak makan daun tu. Halangan. Itu kita explore binatang-binatang yang ada di awal pagi ni yang aktif. So ini ada seekor apa benda ni, binatang ni. Mencat. Oh, ini cengkerik. Okay, kita dah sampai di camp berlumut. Kita sampai di camp berlumut tadi. Lepas tu di camp berlumut ni ada satu last water point lah. So kita akan refill air sungai ni. Dan air botol ni untuk dibekalkan dalam masa 4 jam perjalanan menuju ke puncak dan turun balik ke last water point ni. Ada pendaki yang krem, kena bubuh ubat di kaki. Ada pacat. Pacak 70 darjah kecuraman. Mana? Dia punya pacak dia, tak ingat punya 80 darjah lah dia punya kecuraman dia.
sebenarnya semua orang mampu untuk sampai ke puncak Gunung Tok Nenek dengan berbekalkan sedikit latihan. Bantuan training daripada Keledang lah kan. Ini hasil dia boleh sampai sini. Selalu jogging, so semua akan mampu untuk menuju ke puncak Gunung Tok Nenek. Dengan akar dia. Langit biru. Matahari pun dah nak naik dah. Rasanya kami tak sempat nak tak sempat nak menyaksikan sunrise. Tapi tak apa, kita mana yang boleh kita layan. Trek basah, banyak lecah, becak. Kan Andin? Kan dia macam mana? So far Ekstrim. sekarang kita ada di trek. Ni rock wall. Rock wall. Cabaran ni. Tu dia, rock wall lagi. Ada banyak rock wall kat sini. Hati-hati, angka licin. Main liring bro. Matahari pun dah terbit sebenarnya. Rock wall. Tengok batu-batu dia. Kita perlu glove sebab menggunakan tali ni. Lagi pacak ni. Baik, pegang tali. Aku tidak terbenggelungsur ke bawah.
Curam. Masya Allah. Mana ni? Oh, tadi tu. Another rope. Rope seling. Jalan tertutup. Tidak boleh. Ini lalu kat sini juga. Masya Allah, lecak. Becak. Betis pun dah rasa nak krem. Oh.